Udah lah, Kimberly cantik. Ini operasi lagi ya? Operasi ya, tapi tengok cuaca. Kalau berawan je ni, kalau 4 bintang langsung, kita orang call hotel, balik je lah tak buka. Dah, dah tak ada, dah tunggu kat atas lah. Buang masa. Nampak lah. Tu lah. Dia betul-betul kat awan gelap.